Buka tiada mungkin. Ali né? Ó. Má.
Aduh. Ah, mas. Luka tiada menyesal. Yang terkait kau mendarat tiga ibu ya, Pak? Tiga ibu mendaratnya. Beli, beli Pak, beli produsen Pak. Modal 3.000 nya. Ongkosnya 6.000-7.000 cantik. Kita tu jual 1000. Cakap beli sulucin ni. Sulucin. Pada lancar apa ni? Kau mas mandala ya? Kau lah.